Welcome back to Harib Gaming. Weh, Ipin dan Ipin. Ziad dan Ipin nama dia guys. So dia jadi Ipin dan ni ha. Tak mata ni, ditutup je mata ni. Itulah zalakan. Kita main satu game ni guys. Iaitu Ben Dentist OB. Ya Allah guys. Jumpa doktor gigi lagi. Asyik jumpa doktor gigi je kan. Hei, mentang-mentang lah gigi kita ni nampak bersinar-sinar. Jealous sangat Dr. Gigi tu. Tapi takpelah. Jom, kita mulakan game kita kali ini. Tadi ada Zalagan guys. So, apa kita nak buat ni sebenarnya? Ziad. Ziad apa? Oh, sini. Okay. Kita ambil benda ni. Lepas tu, kita nak bawa pergi mana? Pergi hujung tu. Okay. Ya Allah, berat ni Lego ni. Weh, Lego ni berat. Okay, kenapa kita... kita kena naik atas tu eh. Okay, faham. Yeay. Cepat. Okay, satu lagi. Okay. On the way, jagalah ke saya. On the way guys. Sabar korang semua. Korang kena bersabarlah. Okay, so dua je. Satu lagi mana? Boleh. Pom. Okay. Tak boleh lah. Dia kena tiga ke? Tak boleh. Aduh. Mana satu lagi? Kat sini. Apalah. Upin ni guys. Korang semua. Maafkan saya. Saya tak faham game ni. Okay. Barulah senang. Okay. Ya Allah. Ada Dr. Ben tu. Ya Allah. Kenapa ni guys? Gigi dia tajam lah. Aduh. Kenapa ni? Kita ni tak tahu ke? Kenapa kita ni tertangkap? Okey, ada satu anak panah kat sini. Mungkin kita kena tekan. Dan juga apa yang berlaku? Kipas angin ni pun. Wow! Apa ni? Okey, faham. So, kita lompat ke atas angin ni. So, kita berjaya lah. Ke next stage. Zalaganu dan juga. Jatuh! Zalaganu jatuh guys. Itulah. Nak laju sangat kan. Yeah. Tengok ni. Tengok saya ni. Santai-santai je. Okay. Lepas tu kita nak pergi mana ni? Jom kita pergi sini dulu. Ini ada apa eh? Rasanya. Ini. Boleh shortcut je lah tadi. Aduh. Silap lah guys. Ada shortcut kat situ. Kita tak perlu pun. Sama je muka saya. Kan? Oops. Okay, jom. Wow. Kalau terhempap dengan muka tu, habislah kita. Cepat. Alhamdulillah. Siapa? Zalaganu dan juga Ziad mati eh. Apalah diorang ni. Korang kena cepat. Kena pantas bergerak macam Upin ni guys. Mana? Mana kenapa tiba-tiba hilang? Dia moving. Dia bergerak ke atas dan ke bawah. Okay, so easy lah kalau macam ni. Easy sangat. Ya Allah. Nasib baik. Ziad dan Ipin nama dia. Cuba. Okay, Alhamdulillah. Patas. Okay, guys. Alhamdulillah. Berjaya kita. Tapi yang ni nampak agak susah sikit kan? Macam senang. Tadi macam senang. Kenapa? Ipin boleh terjatuh, guys. Tapi tolah. Takpelah. Kita santai-santai je. Oops. Okay. Sebenarnya, korang tahu tak kenapa dentist tu tahan kita orang kat sini? Pelik betul lah kan? Apa dentist tu fikir? Tapi sekarang ni, Ziad dah jatuh. Okay, Ziad jatuh kat bawah. Okay, dia tersilap langkah. Zalaganu pun masih lagi mencuba untuk melompat. Berjaya. Zalaganu berjaya. Jatuh. Tak apalah guys. Saya tunggulah diorang kat sini kan. Kesian diorang. Okay guys, so Zalagan juga Ziad pun dah sampai. Let's go. Nasib baiklah. Upin tunggu korang. Doktor tu. Lari. Ya Allah. Acunya doktor ni. Okay, sekarang kita nak pergi balik. Kita nak sembunyi ke macam ni guys. Sembunyi kat sini. Doktor tu tak kejar lah. Okay, tolong. Dia perasan. Lari. Jangan pandang belakang. Ya Allah. Kena tangkap juga. Dia boleh naik atas tangga guys. Okay, kita dah tahulah. Okay, kita. Kita bawa ada pusing-pusing. Lari. Kita bawa ada pusing-pusing. Lari.
Alhamdulillah. Wih, ya Allah jatuh. Wih, ya Allah. Wih, dia boleh naik sampai atas tu. Wih, pelik ni. Ini game apa? Ah, tolonglah. Macam mana nak lepas kalau macam ni? Dia boleh kejar kita sampai atas ni. Kita kena lari tau. Oh, sampai sini biasanya. Dia tak boleh follow dah kan sampai kat tangga kan. Tapi ni, kat pipe. Ya Allah, kenapa awak kat situ, Zia? Larilah, Zia. Dah habislah saya macam ni. Memang tak lepas dah saya macam ni. Lari. Oh. Eh, Zia tepilah, Zia. Zia tepi. Tepi, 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 tepi. Cepat, cepat, cepat. Cepat. Okey. Alhamdulillah. Weh, pelik doktor ni, pelik. Doktor ni boncit. Jangan, jangan, jangan. Nanti ada orang tengok boncit. Kalau apa ni? Kalau perut dia boncit, nanti dia ni. Dia kata, dia terkesan dengan kata-kata awak. Banyak je yang bagi tahu Abah Harith yang, Abah Harith ni jahat lah. Kenapa kata boncit kan? Aduh, bukanlah, bukan, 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 bukan. Wih, kenapa tu, kenapa tu? Kenapa tu? Wih, wih, wih. Alamak. Apa yang berlaku? Kenapa air mata dia macam tu? Kesian dia. Jom, jom, jom. Salah, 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 salah. Jom. Wih, dia besar ni, guys. Patutlah semua orang menangis. Sebab dia berus gigi guna, berus gigi gajah ni. Jom, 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 jom. Jangan kata doktor tu buncit tau. Nanti ada orang buncit yang tengok ni. Dia menangis kan nanti. Dia kata awak jahat nanti. So, jangan, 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 jangan. Jom, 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 jom. Cepat. Cepat. Yo. Hampir-hampir lagi, guys. Hampir-hampir lagi saya terjatuh. Tapi nasib baiklah. Alhamdulillah lah, kan. Wow. Gigi hitam, guys. Wih, ni teruk sangat lah gigi siapa ni. Gigi siapa tu hitam sangat tu, ya Allah. Mesti dia tak berus gigi. Lama tau. Okey, sekarang ni kita berada di mana ni? Kita berada di tali kot. Siapa yang mati tu? Okey, salah. Mana Ziad? Oh, Ziad masih lagi kat situ. Cepat, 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 cepat. Jangan lama-lama nanti doktor tu. Ui, patutlah. Ya Allah, mati tak, guys. Aduh, saya baru nak bagi tahu. Ya, patutlah semua orang takut pergi dentist ni, jumpa doktor ni. Sebab dicabut gigi guna tali macam ni je, ya Allah. Tapi, tak biasa, Obi masuk dalam mulut. Lama dah kita tak main OB masuk dalam mulut ni. So, ini yang yang pertama lah kot. Bukan yang pertama. Semenjak beberapa benjak. Semenjak beberapa benjak. Apalah saya merepek ni kan. Okey, dah lama dah kita tak masuk dalam mulut ni kan. Biasa kita main OB tak ada masuk dalam mulut. Kali ni ada pula. Rindu juga kan nak masuk dalam mulut setiap OB ni. Dulu asyik main OB je. Lepas tu semua masuk dalam mulut. Tapi sekarang ni. Rindu juga, guys. Okey, sekarang ni kita kita berada di mana ni korang? Saya pun tak tahulah. Ni risau ni. Jatuh, risau jatuh. Tapi tak apa. Kita boleh tu. Okey, okey. Kawan-kawan kita ni boleh ke tak boleh ni? Risau saya. Boleh jadi pening, guys. Okey, macam ni senang. Okey. Boom. Satu lagi. Boom. Yeay. Berjaya akhirnya. Mana kawan-kawan kita ni? Naik-naik cepat. Rasa macam Zala dan juga... Ziad. Zala tak tahu dah hilang ke mana. So, sekarang ni... ni jantung dia, guys. Tengok. Dia punya jantung lah, kan? Ini jantung dia tu apa yang ber... adakah? Nasib baiklah. Jantung dia cantik, guys. Tapi kenapa? Kenapa? Gigi dia yang sakit tadi. Doktor tu tarik. Bukan jantung dia. Dia katanya tak ada sakit jantung. Gigi dia. Sekarang kita kat mana ni? Kita kat mana ni korang semua? Geli je. Ya Allah. Korang tahulah kalau benda-benda coklat macam ni kita berada di mana. Yang kejam sangat ni, guys. Kalau masuk dalam mulut OB ni. Okey, so Ziad. Ya Allah, kenapa Ziad macam ni? Dan juga Zala dah sampai. Sekarang kita kena... Apa? Kita kena... Jom. Jom, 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 jom. Kita kena buat apa ni? Kita kena buat apa? Okey, faham, faham, faham. Bila kita tengok Zala macam tu, guys. Rasa mesti je. Kita kena tekan ni. Dan kita minum air power. Inilah kepakaran saya, guys. Berlari sejauh. Ya
yang mungkin bukan sejauh, rasa laju. Ya Allah, kalau lompat pada sejauh, oh, okey dah habis. Oh, ada lagi, ada lagi. Oh, oh, jangan berhenti, jangan berhenti. Kita mesti menang, kita mesti menang. Eh, gigi siapa ni? Ini gigi putih tak rosak pun. Oh, ada lompat pula. Ya Allah. Eh, tak berhenti lagi. Eh, ya Allah, tengok doktor tu guys. Wih, wih, kesian je kawan kita tu. Macam mana nak selamatkan dia eh? Tapi kita kena selamatkan diri kita dulu. Tengok tu guys, kesian je dia. Tapi dia tak diikat pun. Kenapa dia tak nak lari je? Okay, so kita dah sampai ke? Kita dah sampai, kita dah sampai guys. Kita kena masuk dalam van ni, okay? Jom Ziyad, jom, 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 jom. Kita kena teruskan perjalanan kita ni Ziyad. Okay, sini ya Ziyad eh. Okay, jom. Wow, kita, eh, alamak. Ada tempat gigi ni. Ini gigi palsu ke apa ni? Eh, jangan masuk dalam tu. Oh, kiki. Oh, oh, faham dah, faham dah. Wah, jangan kena gigi tu. Gigi tu busuk. Dah sebaik. Guys, korang dah berus gigi ke belum eh? Korang dah berus gigi ke belum ni? Berus, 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 berus. Cepat. Buka, buka, buka. Ya Allah, banyaknya darah. Biasalah kan, kalau kita cabut gigi, mestilah ada darah keluar sedikit. Tapi taklah sakit. Lagi sakit kalau kita biarkan gigi kita busuk. Eh, Naval Gaming. Terpaksa leh. Alamak. Kenapa Naval Gaming? Apa yang berlaku kepada awak? Kenapa? Wih, dia gini-gini kepala guys. Mungkin, mungkin dia tersekat kot kat sini. Okeylah, bye-bye. Bye-bye. Kami gerak dulu. Kesian je Naval. Kesian je dia guys. Dia tak berdapat teruskan perjuangan untuk melarikan diri. Dia tertangkap korang semua. Okey, sekarang sekarang dekat mana ni? Aduh. Wow. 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 Apa ni? Wow. Seramnya korang semua. Ya Allah. Seram guys. Okey. Nak pergi mana ni sebenarnya? Jom, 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 jom. Okey. Wow. Oh, lari, lari. Ada. Oh, laju je dia. Wait, kita nak pergi mana ni? Oh, tolong. Okey, sini, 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 sini. Betul ke ni? Dia tak ada nak panah lah. Macam mana kita nak tahu? Kita lari pergi mana ni kalau kita... Adakah dia jalan mati? Jalan mati ke? Oh, ya Allah. Okey. Dia tak ada dah. Eh, dia tak ada. Dia dah tak ada. Ya. Oh, oh lari. Ah, ui. Kenapa dia tiba-tiba laju ni? Ah, tolong, tolong, tolong semua. Tolong saya. Korang. Korang tahu tak jalan dia mana? Oh, jalan mati. Jalan mati, jalan mati. Kena tangkap pula. Jalan mati. Lah tu. Kita akan teruskan. Let's go. Kita tak nak pandang belakang kali ni. Kita tak akan pandang belakang pun. Okay, rasanya sini kot. Okay, lepas tu, oh depan lagi. Oh, jalan mati, jalan mati. Oh, laju sangat lah doktor ni. Laju sangat, kan? Okay. Sabar, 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 sabar. Mana ni? Mana ni? Oh, ni, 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 ni. Wow. Eh. Ya. Kita turun balik buat apa? Aduh, kenapalah kau? Ziyad, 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 Ziyad. Nak pergi mana, Ziyad? Sini kot, sini kot. Mungkin betul lah kali ni. Kali ni pasti betul. Kali ni pasti betul, guys. Tolonglah, bagilah saya jalan keluar. Gelap ni, doktor dia laju pula. Perut dia besar pun dia boleh lari laju. Weh, bahaya, bahaya, bahaya. Tapi kali ni kita akan pasal sejak. Ya Allah! Mana dia? Oh, lari! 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 Ziyad, Ziyad, mana Ziyad? Cepatlah Ziyad. Oh, dia, dia. Oh, sana ke? Jom, jom, jom. Sini kot, sini kot, sini kot. Okey, okey. Berjaya, berjaya, berjaya. Yeay! Yes! Alhamdulillah. Kesian ni Ziyad, guys. Mesti dia tak tahu jalan tu. Hello, mana dia? Ziyad, Ziyad. Sini, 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 Ziyad. Sini, follow saya. Follow saya. Mana awak? Mana sini, sini, sini. Follow saya. Follow, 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 follow. Cepat, cepat, cepat. Cepat, ikut saya. Okey, kita dah berjaya dah. Kita dah berjaya dah. Eh, alamak. Alamak, dah terkunci. Alamak, macam mana ni? Saya dah terkunci lah korang semua. Apa perlu saya buat ni? Saya dah terkunci. Saya tak sepatutnya untuk masuk lagi. Tolong si Ziyad tu. Hey guys, oh alhamdulillah. Kita dah kembali ke tempat kita yang asal. Bye-bye Ziyad. Pandai-pandailah awak larikan diri. Saya dah tak boleh tolong dah. Ui, ada pasukan lah korang semua. Ni yang seronok ni. Mesti kita kena tembak gitu. Jom. Okay, mana dia? Defeat the boss. Mana boss dia? Tak ada boss. Ramainya. Ramainya. Ya Allah. Boom. Boom. Ui. Okay, okay.
senjata kita gigi, guys. Wow, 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 wow. Wow, wow. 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 Wih, ramainya. Oh, ni bos, ni bos. Ni bos dia. Okay. Wih, warna merah, guys. Okay. Alhamdulillah. Sekejap je. Dah berjaya dah. Oh, alhamdulillah korang semua. Akhirnya kita berjaya juga. Eh, tapi macam tak berjaya lagi lah ni. Mana ni? Saya... Wait. Okay. Rin dan juga Ziad berada di stage 18. Okay, sekarang kita kena... Oh! Naik kereta. Kereta boleh lompat-lompat macam ni. Aduh, ya Allah. Kenapa, guys? Benda ni easy je. Kereta mana, kereta mana, kereta saya mana? Kereta, okay. Saya tersekat. Kesiannya, kesiannya Ziad. Ziad tersekat lah, guys. Game ni... Ya Allah, saya bukan tersekat. Saya tak dapat lompat. Aduh, adakah saya noob, guys? Adakah saya noob membawa kereta-kereta ni? Boleh. Saya pasti... saya dah lompat lah. Apalah game ni? Siapa yang buat game ni? Tolong. Mesti ada bug. Level 18 bug, kata Ziad. Okay. Jom. Tadi ada kesilapan sikit. Saya ter... Ya Allah. Apa ni, guys? Kenapa ni? Okay, kena... Jangan tekan dulu. Jangan tekan dulu. Sekarang boleh tekan. Pow, lompat. Pow, lompat. Pow. Sikit lagi. Okay, berjaya. Jangan langgar. Ni macam mana ni? Boleh langgar ke? Boleh langgar. Tak boleh. Lompatlah. Aduh. Semuanya kena lompatlah. Bawa kereta. Tak logik lah kereta boleh melompat macam ni. Aduh. Tapi tak apalah. Kita follow je lah kan kereta ni. Lompat pun lompatlah. Percaya. Okey. Yang ni kita tak boleh langgar. Yang ni kita kena lompat. Macam tu. Terbakar. Ada asid tadi. Okey. Okey. Wih. Yes. Alhamdulillah. Wih, ada lagi. Ya Allah. Jatuh lagi, guys. Susah, guys. Stage ni susah. Serius. Stage ni betul-betul susah. Adakah ini stage yang terakhir? Siapa pernah main game ni? Cuba tulis di ruang komen. Adakah ini stage yang terakhir? Korang semua. Tolonglah. Please lah. Boleh. Yes. Tadi saya pasti berjaya. Saya dah laju dah ni. Sayalah. Driver yang paling power sekali dalam OB ni. Okay, please. Okay. Jangan. Berjaya. Yes. Yeah. Ada lagi. Alhamdulillah. Winners. Yeah. Saya orang yang pertama. Berjaya. Alhamdulillah, guys. Nampak tak? Betapa pro-nya saya. Aduh, jangan cakap besar. Tiba-tiba dah buka kan. Ada banyak game lah. Museum, castle dan juga... Ni doktor macam zombie ni. Takpelah. Nanti kita main, guys. Dan juga kita tunggu dulu kawan-kawan kita yang lain. Mana diorang? Takkanlah doktor gigi tu dapat tangkap diorang kan? Tak logik. Takpe. Upin tunggu kat sini. Upin ke Abang Harith? Korang rasa... mana seronok yang korang dengar? Saya kata Upin ataupun saya kata Abang Harith? Mesti korang suka Upin kan? Dan juga jangan lupa subscribe channel kedua Abang Harith, iaitu Harith Official. Itulah avatar Harith yang sebenar, guys. Okay, so kita tunggu kawan-kawan kita kat sini. Okay, guys. So, akhirnya saya sahaja yang dapat keluar daripada klinik Dr. Bad ni, guys. Dr. Gigi ni. Tengoklah gigi ni tajam, guys. Kenapa? Tak tahulah. Diorang kata game ni bug. Ataupun diorang yang tak pro. Tapi takkanlah. Game ni senang je kan. Memang ada bug kot game ni. Takpelah, nasib mereka tak dapat habiskan. Okay, guys. So itu saja daripada kita orang semua. Bye-bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe One Gaming. Dan juga jangan lupa subscribe Harith Official. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Bye-bye.